بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل العقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Wala hawla wala quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim. Syahdu alla ilaha illa Allah wa syahdu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh wa safiyuhu wa khaliluhu ahsan al-makhluqin wa khatam an-nabiyyin. Syahdu alla ilaha illa wa anna Rasulullah. Alhamdulillah kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana pada malam ni kita dapat meneruskan lagi perbincangan berkaitan dengan uh, kitab Al-Ilm yang merupakan bab pertama dari kitab besar Hujatul Islam Imam Al-Ghazali rahimahullah iaitu Ihya Ulumuddin dan kita juga telah berbicara di bawah tajuk uh, berkaitan dengan ilmu fardu ain dan ilmu fardu kifayah dan kita dalam uh, perbincangan berkaitan dengan fardu kifayah dan sebelum ini kalau masih ingat kita uh, huraikan bagaimana Imam Al-Ghazali melihat ilmu fiqh ilmu fiqh itu sebagai ilmu yang banyak berkait dengan kehidupan kita di dunia termasuklah berkaitan dengan urusan agama tetapi urusan yang banyak berkait dengan dunia ini tetapi selepas itu kata Imam Al-Ghazali ada ilmu lain yang fokus atau pengkhususannya lebih kepada akhirat sebab kita hidup ni di dua paling kurang di dua peringkat satu di dunia dan di akhirat dan kita selalu minta doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita mendapat kesenangan, kebahagiaan, kesejahteraan di dua-dua kampung kita ni, kedua-dua tempat tinggal kita, Darul dunia dengan darul akhirah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar jadi doa kita adalah kita minta hasanah, kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat jadi kata Imam Al-Ghazali, ilmu yang banyak memandu kita ketika kita berada di dunia ini adalah ilmu fiqah tetapi kita juga harus ingat bahawa perjalanan hidup kita ni lebih lagi panjang, lebih panjang bukan di dunia sahaja. Malah kehidupan yang lebih panjang itu adalah di satu lagi tempat yang dipanggil Darul Akhirah. Di akhirat nanti. Dan kita juga nak supaya kehidupan kita di sana tu nanti bahagia. Tetapi apakah ilmu yang akan menjamin kebahagiaan kita ketika mana kita di kampung akhirat itu itu kata Imam Al-Ghazali ada dua ilmu ada dua namanya ada dua bentuk ilmu satu dipanggil ilmu al-mukasyafah dan satu lagi dipanggil ilmu muamalah mukasyafah dan muamalah mungkin ada yang bertanya tak ada pun dalam silibus Pengajian agama kita dulu Ilmu mukasyafah dengan ilmu muamalah Muamalah pun dah lah dengar Tapi tu pasal bank Pasal pinjaman Pasal apa Takaful Datuk, Datuk Fazli punya tu lah Dia punya bidang tu Tapi yang Imam Al-Ghazali sebut Sebagai ilmu muamalah Dan ilmu mukasyafah ini Merupakan ilmu yang khusus Merujuk kepada Bagaimana untuk kita bahagia di akhirat nanti ha. Kalau yang lebih hampir kepada Disiplin ataupun bidang ilmu yang kita belajar di, di, di sekarang ini Mungkin lebih hampir kepada tasawuf lah senang Tasawuf Tasawuf itu dia merangkum dua-dua ni Mu'amalah dan mukasyafat ha. tetapi Imam Al-Ghazali punya istilah adalah ilmu mu'amalah dan ilmu mukasyafat. Apa dia yang dipanggil dengan ilmu mukasyafah dulu? itu pun kita dah bicarakan kan? Sedikit sedikitlah pada pertemuan yang lalu. <coughs> Kalau kita masih ingat. Ah. Ah masuk 95 tu kan. Ah. Ilmu mukasyafah itu adalah ilmu dalam, ilmu batin. Urusannya adalah urusan hati dan ia kata Imam Al-Ghazali merupakan kesudahan segala ilmu. Ah ha, kan? Maknanya kalau kita belajar semua ilmu tak sampai kepada ilmu al ni macam tidak sempurna ilmu itu. Ha, ilmu tentang kebenaran. Ha. Kemudian kata Imam Al-Ghazali malah malah sebahagian ulama-ulama arifin, ulama yang hampir dengan Allah Subhanahu wa taala yang kita panggil sebagai ahlul ma'rifah Ma itu mereka mengatakan sesiapa yang tak dapat ilmu ini kebimbangannya ialah kesudahan mereka itu mungkin kesudahan yang kurang baik. Yang mana penting sangatlah ilmu ni untuk diketahui dan difahami dan di dihayati dan diamalkan. Ha, Ada lagi yang mengatakan barang siapa mencintai dunia dan selalu memperturutkan hawa nafsu, nescaya dia tidak akan yakin kepada ilmu ini. Dan mungkin ia yakin kepada ilmu-ilmu yang lain. Maksudnya antara obstacle, antara pendinding, antara halangan kepada ilmu-ilmu kasyafah ini ialah hubbud dunia. Kecintaan yang tersangat kepada dunia ini sebab memang dunia ni Tuhan jadikan dia ada satu ciri dia zinah dia panggil. Dia ada satu ciri dia dia menyeronokkan. Dia mengasyikkan. Dia melalaikan. Lahwun wa laibun dalam dalam Quran sebut dunia ini sifatnya dia macam permainan yang amat disukai oleh manusia. Macam anak-anak cucu-cucu kita suka main game lah. Siapa anak lelaki dia tahulah macam mana addiction kepada game hari ini kan. Dia main tu dengan dia punya passion tu. Passionate dia. dia. Sampai dia tak ingat benda lain lah. Dunia ni Tuhan jadikan macam ada ciri itu. Kalau orang yang dia dah berjangkit dengan penyakit cintakan dunia tu dia nanti terlalu terikat dan dia lupa sebenarnya dunia ni hanya terlalu sementara sifatnya dan sebenarnya matlamat kita tu ada lagi yang lebih jauh, lebih tinggi, lebih mulia, lebih kekal iaitu al-akhirah. jadi ramai yang terpesona dengan dunia ni akhirnya dia lupa tentang akhirat dan ilmu tentang akhirat tu pun dia lupa dan dia terhijab, terhalang daripada ilmu itu itulah ilmunya itu kata Imam Al-Ghazali ilmu mukasyafah itu. Kalau orang yang dia sukanya dunia dia tidak akan mungkin yakin dengan ilmu yang dipanggil ilmu mukasyafah ini. Dan jauh sekali dia akan berusaha sungguh-sungguh untuk mencari ilmu tersebut. Dan orang yang berbuat bid'ah, orang yang takabur, semua itu merupakan halangan-halangan daripada ilmu ini. Kemudian kita sambung hari ini ahli ada juga yang mengatakan ahli yang mengatakan rela lah terhadap apa yang telah hilang dari engkau oleh kehilangannya maka itu dosa adalah siksaan padanya maknanya orang yang tak dapat ilmu itu dia semacam satu satu kesengsaraan dia tak sedar dia dalam kesengsaraan macam orang dapat dadahlah kan kita kata dia tu sengsara Orang yang cek dadah ni Tapi dia tak kata dia sengsara Dia sedap je, dia high je Dia rasa dia dah sampai ke syurga Sampai ke mana-mana entah Kita tengok dia punya keadaan tu memang Memang mayat berjalan orang kata kan Orang yang cek dadah ni Sengsaranya Tetapi dia tak rasa dia sengsara Ha, samalah dengan orang yang tak dapat menikmati ilmu mukasyafah ni kata Imam Al Ghazali tapi sibuk dengan dunia, sibuk dengan kelazatan uh, hawa nafsu, dia sengsara sebenarnya tetapi dia tak dia tak rasa dia sengsara. Ha, begitulah perumpamaannya. Okey, itulah kata Imam Al-Ghazali ilmu orang-orang siddiqin dan mukarrabin. Ah ha, ilmu mukasyafah ini adalah ilmu khususnya kepada orang-orang yang mukarrabin yang dekat dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan orang yang benar hidup dengan kebenaran ajaran agama siddiqin dan muqarrabin. Ah mereka inilah orang yang begitu begitu hampir dengan Allah Taala dan Allah singkapkan kepada mereka hakikat segala sesuatu dengan mudah. itulah ilmu mukasyafah. Ilmu mukasyafah ni bukan ilmu sesat, bukan ilmu yang kita nak apa? nak tahu apa yang berlaku esok misalnya kan. Ha, oh, ada kasyaf ni. Awak ni ada kasyaf ni. Tapi kasyaf-kasyaf yang kita sebut tu macam dia tahu benda nak berlaku. Bukan itu maksud mukasyafah yang Imam Al-Ghazali maksudkan. Mukasyafah ni maknanya Tuhan menyingkap kepada orang itu hakikat perkara-perkara yang orang lain tak boleh nak faham dengan betul. Okay, nanti dia akan huraikan apa maksudnya. Apa dia? Iaitu ibarat cahaya yang lahir dalam hati ketika penyucian dan pembersihannya dari sifat-sifat tercela. Ilmu mukasyafah itu adalah seperti cahaya yang Tuhan pancarkan ke dalam hati-hati manusia yang berusaha untuk membersihkan jiwa mereka, membersihkan hati mereka. Dari apa? Daripada kekotoran, daripada sifat-sifat mazmumah, sifat-sifat yang buruk sifat-sifat yang merosakkan hati yang tu pun kita biasa dengar yang ujub takabur apa sombong hasan ha, ria Gurur, terpedaya dengan macam-macam perkara Imam Ghazali ada bab-bab tentang perkara itu dalam buku Ihya Al-Mudin ni lah Tapi kita tak tahulah sampai ke tidak Kepada perbincangan tu ini, ini bab pertama ni Bab pertama suku pun tak habis lagi Ha, tapi tak apa kalau pelan pelan mungkin kita sampai nanti. Ha, jadi ilmu mukasyafah itu maksudnya mukasyaf. Kasyaf ni maksudnya uh, singkapan. Singkapan macam kita buka langsir itu kan. Itu ha, tu tu inkishaflah tu. Macam kita terbuka segala-galanya. Jadi mukasyafah itu semacam Tuhan membuka hijab dan tabir dalam hati kita itu sehingga hati itu dapat menangkap makna hakikat-hakikat dengan mudah. Nah ilmu juga tu kan? Malah itu ilmu tahap tinggi. Yang paling yang paling hebat dapat ilmu ni ialah para rasul. Sebab para rasul mana ada mana ada melalui sistem pendidikan macam kita untuk dapat ilmu. Semuanya terus dari Allah Taala yang kita panggil sebagai wahyu lah kalau kepada rasul itu dipanggil wahyu ha, kalau kepada uh, manusia macam kita ni istilahnya ilham diilhamkan oleh Allah kepada kita ha, tapi dia ada level-level lah kalau para rasul itu special lah ilmu itu cukup special ha, singkapan Allah Ta'ala itu singkapan yang paling tinggi tahapnya tapi yang bawah-bawah ni adalah dia punya degreesnya kan. Ada yang dapat sikit, ada yang dapat besar sikit. Bergantung kepada usaha untuk membersihkan saluran kita mendapat ilmu iaitu hati. Dalam perbahasan ulama-ulama tasawuf atau ulama-ulama psikologi Islam seperti Imam Al-Ghazali, seperti uh, Ibnu Miskawaih seperti uh, hatta ahli ahli falsafah seperti Ibn Sina bila mereka membincangkan tentang hakikat hati, hakikat akal, hakikat jiwa, hakikat roh. Kata Imam Al-Ghazali khususnya ada empat nama tapi hakikatnya sama. Apa dia empat tu? Akal, roh, nafs dan qalbu. Qalb. Akal, Ruh, nafs dan qalb Empat istilah ni kata Imam Al-Ghazali Semuanya sifatnya ruhaniya Bukan jasmaniya Semuanya tak ada Tak ada tempatnya yang kita boleh uh, Identify Kita tak boleh kata akal kita kat mana Kalau saya tanya tuan-tuan dan puan-puan akal kita kat mana Kita biasa kata kat sini lah kan Yang ini, ini apa? Yang ini otak. Kalau fizikal lah. Fizikalnya otak yang duk dibelah kalau apa? Kalau ada barah otak ke apa semua ada ada apa blood clot ke kan yang apa tu darah beku tu di di dibelah itu itu otak. Tapi yang akal yang kita berfikir itu kat mana? Ha, itu tidak ada locusnya tidak ada. Lokus yang jasmaninya tak ada. Kerana kata Imam Al-Ghazali dia ruhani sifatnya. Begitu juga dengan qalb hati yang merah atau jantung tu memanglah fizikal tetapi kalbu yang yang sentiasa rasa tenang kadang-kadang rasa gusar kadang-kadang kadang-kadang apa mendapat ilham dari Tuhan ah itu di mana ah itu tidak ada tempatnya tempatnya tidak ada tempat fizikalnya tidak ada begitu juga dengan nafs diri bila kita kata diri saya diri saya itu merujuk kepada apa Ha, tak ada. Bukan dada kita, bukan kepala, bukan tangan, bukan badan. Diri itu adalah satu satu sifat rohani ha, yang yang mencirikan diri kita. Itulah diri. Dan roh, roh pun begitu juga. Roh juga sifatnya bukan jasmani. Tetapi kata para ulama Islam yang pasti itulah sebenarnya tempat kepada ilmu Itulah tempat kepada ilmu. Bila Tuhan bagi ilmu kepada kita, kefahaman ke ataupun satu ilham ke, ha, di situlah tempatnya. Yang sifatnya rohani tadi tu. Sebab itu ilmu dia sifatnya bukan jasmani. Ilmu pun sifatnya rohani. Ha, kan? Tak ada tempat dalam kita punya ni yang dinamakan ilmu tu tak ada. Ha, walaupun kalau kita belajar neuroscience modern, oh dia kata ada ada certain nerve system yang yang kalau kita gerak kan dapat yang itu dia panggil otak kanan yang ini otak kiri yang ini otak tengah otak kanan tu dia kata lebih kreatif otak kiri tu lebih analytical lebih logical itu modern punya ni kalau kita baca Ibn Sina kita baca Imam Al Ghazali lain perbahasan mereka mereka kata itulah roh itulah akal itu itu rahsia Tuhan. Itu rahsia Tuhan. Sebab itu orang Yahudi datang kepada Nabi pun bertanya apa itu roh. Nabi pun tak boleh nak jawab sebab Nabi pun tidak diberi ilmu yang yang sepenuhnya tentang apa itu roh. Sampai Nabi pun menunggu wahyu dari Tuhan untuk menjawab persoalan itu. Dan akhirnya turun ayat yang mengatakan kulir roh min amri rabbi. Yasalunaka 'anil roh mereka bertanya kepada kamu wahai Muhammad apa itu roh? Katakan kepada mereka Kudir ruh min amri rabbi Ruh ini urusan Tuhan Rahsia Tuhan ha. Di mana dia Hakikat ruh itu macam mana Tak ada orang yang boleh Menyatakan dengan jelas dan pasti Kita pun menjelaskan apa itu ruh Itu berdasarkan apa yang hadis sebut Apa yang Quran sebut ha. Kalau pakai teori Memang tak akan dapat apa itu ruh Okey. Ha, jadi jadi tempat ilmu itulah yang harus kita bersihkan kata Imam Al-Ghazali untuk Tuhan memberikan cahaya ilmu mukasyafah ini. Yang itu yang dipanggil sebagai tazkiyatun nafs tu, tazkiyatun nafs. Dan ilmu tazkiyatun nafs ni hari ini ilmu tasawuf lah. Banyak ilmu membersihkan diri, hati. Macam mana dengan banyakkan zikir, dengan mengosongkan hati itu daripada perkara-perkara duniawi yang banyak apa yang banyak melekakan kita daripada urusan dan matlamat akhir kita iaitu akhirat. Ah itu tak mudah tu cakap senang. Cakap senang. Tapi nak buatnya susah. Orang kata ilmu tasawuf ni senang cakap. Senang faham tapi susah nak buat. Ilmu akidah Susah nak faham Tapi senang dibuat ha, Itu kata-kata ni lah Kata-kata sebahagian ulama lah Kan ilmu akidah dengan sifat Tuhannya Wujud, qidam, bakak Kita pun baca dulu kan Kat sini ha, Tapi beriman itu sebenarnya tidaklah susah Beriman kepada Allah Ta'ala Tapi tasawuf ni oh, Senang aja kan Bersih hati tu Tapi nak buatnya susah Okey kita sambung lagi ya. Mukasyafah itu kata Imam Al-Ghazali ibarat cahaya yang lahir dalam hati ketika penyucian dan pembersihannya dilakukan dari apa dari sifat-sifat tercela. Dari cahaya itu, dari cahaya yang Tuhan bagi itu tersingkaplah beberapa banyak keadaan yang tadinya namanya pernah didengar. perkara-perkara yang selama ni kita selalu dengar. Tapi dari segi kefahaman kita tentang perkara itu berbeza-beza kadang-kadang. Dia bagi contoh, memang ada bagi contoh nanti. Tetapi ilmu mukasyafah ini akan mencerahkan, menjelaskan, memudahkan kefahaman orang yang yang diberi ilmu itu tentang perkara-perkara tersebut. kita baca lagi. Maka diragukan pengertiannya yang tidak terurai lagi tidak jelas. Lalu jelaslah ketika itu sehingga terhasillah ma'rifah ma yang hakiki dengan zat Allah Taala dan sifat-sifatnya yang sempurna. Ini ini contoh-contoh yang Imam Ghazali kata kita biasa dengar. Tapi ilmu kita tentang perkara-perkara ni macam bergantung kepada kita, bergantung kepada orangnya. Kalau yang belajar tinggi sikit mungkin tinggi sikit fahamnya. Kalau yang kurang mungkin macam contohnya tentang hakikat zat Allah Taala dan sifat-sifatnya. Kalau orang yang tak belajar langsung tentang tauhid, usuluddin, entah apalah yang dipaham tentang Allah ni agaknya. Entah-entah Allah ni dia samakan dengan dewa-dewa yang dia biasa tengok dalam movie-movie. Anak-anak kita lah contohnya. Yang tak belajar betul-betul usuluddin dan tauhid. Kan? Tapi kita duk kata tentang Tuhan kat dia. Dia tak belajar betul-betul tetapi at the same time dia tengok movie-movie tentang tentang dewa-dewa, tentang tentang tuhan-tuhan Yunani kan. Kan banyak Poseidon lah, apa, Zeus lah. Orang kata Omicron ni pun nama tuhan Greek juga. Kan? Omicron. Satu lagi apa virus yang sebelum tu? Delta. Itu semua nama-nama tuhan Greek belaka tu ada cerita-ceritanya macam Zeus tu yang duduk di gunung Olympus. orang barat dia hebat. Tuhan cerita mitos mitos itu dia movie kan, dia cerita, dia dia buat movie. Jadi anak-anak kita tengok. Dan itulah dia punya the conception of God dalam kepala dia. Tuhan itu cemburu pada manusia, lepas tu pergi balas dendam dengan manusia, lepas tu cemburu dengan tuhan lain pula. Ah ha, kan? Kalau yang tak belajar tauhid betul-betul silap-silap itulah kefahaman dia tentang Allah Taala. Kalau tak belajar betul-betul tauhid. Ha, tapi yang nasib baik pergi belajar tauhid dekat sekolah ke dekat masjid ke dekat surau ni ha, tinggi sikit levelnya. Itu pun masih pada tahap ilmu yakin lah kita panggil ilmu yakin based on knowledge lah. Ha, dia tak sampai ke ainul yakin dan hakul yakin. Lagi apa lagi? Dan sifat-sifat yang kekal sempurna Perbuatannya dan hukumnya Pada kejadian dunia dan akhirat Tentang af'alullah Bila Allah ini mentakdirkan sesuatu Apa yang kita faham bila Tuhan mentakdirkan sesuatu? Tak mudah kan? Sebab ini bukan benda yang kita boleh nampak Yang kita nampak benda berlaku Tetapi takdir Allah yang mentakdirkan benda tu Kita tak tahu, kita tak dapat Imagine kan Saya bagi contoh mudah Kita nampak pokok kat luar tu Dulu 10 tahun dulu kecil je Lepas 10 tahun besar dah pokok tu Kita belajar sains Yang membesarkan pokok tu ialah Mineral Cahaya matahari Apa lagi Oksigen apa dan lain-lain lah. Ha, ini bukan orang sains cakap ni. Kan? Ha, adalah ciri-ciri uh, yang membesarkan pokok itu. Ha, kita siram pokok, besarlah pokok tu. Ada cahaya matahari yang cukup, besarlah pokok tu. Ada bajanya, cukup, besarlah pokok tu. Tapi dalam usuluddin akidah, kita belajar Allah Ta'ala yang mencipta segala sesuatu. Pokok tu tidak akan membesar walaupun satu milimeter tanpa dengan melalui takdir Allah, kudrah dan iradah Allah. Ha, kalau akidah ni tak belajar betul-betul, kita takkan faham konsep takdir ni. Kita dok faham apa pokok tu besar sebab sebab cause and effect. Ada dia punya causes dia. Dan akhirnya dia akan memberi kesan kepada kita punya akidah. Akidah kita sebenarnya Akhirnya Tuhan tu tak diperlukan lagi. itu kita ni, anak-anak kita nanti macam mana? Yang kalau tak belajar langsung. I don't need God because I can explain everything naturally dia kata. Based on cause and effect. Kan? Pokok membesar kerana ada ciri-ciri tersebut. Saya membesar kerana adanya makanan, mineral apa semua. Apa lagi? Jadi di mana Tuhan? Jadi konsep takdir, konsep perbuatan Allah Ta'ala ni Sebab itu dalam Tauhid kita kena belajar Kita kena belajar betul-betul ha, Kalau masih ingat bisa kita Saya baca kitab Risalah Tauhid dulu Allah itu ada kudrah, ada iradah Kudrah Allah itu Menjadikan segala dari ada kepada tiada Iradah Allah itu Menentukan Kemungkinan-kemungkinan yang akan berlaku Pada kudrah Allah Ta'ala Contohnya saya kan Saya Lahir sekian-sekian hari bulan Di mana Itu kudrah Allah yang menjadikan Tetapi kenapa saya lahir di Satu tempat bukan satu tempat yang lain Itu iradah Allah yang menentukan Saya ni lahir Melayu Tak lahir Jawa ke misalnya Tak lahir orang putih ke misalnya Tidak lahir orang kulit hitam ke Itu semua ditentukan oleh iradah Kudrah itu menjalankan iradah tersebut. kan benda tu macam saya tadilah dia dia susah sikit tapi penting. Sebab kalau kita tak belajar betul-betul usuluddin akidah ni nanti paham kita tu akan jadi paham macam tadi. Kita susah nak kaitkan perlunya Tuhan kepada kehidupan. Sebab kita tak nampak macam mana Tuhan itu perlu. Masing-masing dah dijelaskan secara sains, secara scientific. Nah jadi sebab itulah ilmu mukasyafah ni kata Imam Al Ghazali diberikan kepada orang untuk melihat hakikat-hakikat ini secara terus. Nak faham secara teori tadi dah tak mudah juga kan secara akidah ni. tetapi sesiapa yang mendapat ilmu mukasyafah itu Tuhan permudahkan kefahaman tentang hal-hal yang susah-susah ini. Terutama sekali hal-hal yang berkaitan dengan hakikat-hakikat yang tinggi tentang zat Allah tentang sifatnya tentang perbuatannya dan hukumnya pada kejadian dunia dan akhirat kemudian cara penyusunannya melebihkan akhirat dari dunia kan Tuhan banyak kali dalam Quran kata walad darul akhiratu wal akhiratu khairun wa abqa wal akhiratu khairul lak minal ula sesungguhnya akhirat itu lebih baik dan lebih kekal berbanding dengan dunia tapi kalau orang yang tadinya sibuk dengan dunia saja dia tak faham ayat ni. Apa yang Tuhan maksudkan akhirat tu lebih kekal. jadi ilmu mukasyafa ini akan menyingkap hakikat-hakikat ini. erti wahyu. erti nabi dan erti wahyu. Nabi tu siapa? Setengah orang dianggap nabi ni just a person, just a simple person living in the 7th century in the desert so what kan Nabi Muhammad duduk dekat padang pasir abad ke-7 tak ada tak, tak ada teknologi apa yang hebatnya ha, itu kalau kita melihat Nabi Muhammad itu dari sudut fizikalnya kemanusiaan semata-mata tapi kalau kita tengok Nabi Muhammad itu diangkat ke langit dijemput oleh Allah Taala dalam peristiwa Isra Mi'raj. yang tu dah menewaskan siapa-siapa sahaja dalam sejarah yang kita pernah baca ceritanya. Ha, kan lain. tapi ilmu-ilmu sebegitu kita mungkin baca, kita mungkin belajar dalam sirah. Tapi hakikat yang sebenar tu melalui ilmu ini Allah akan singkapkan hakikat-hakikatnya yang lebih tinggi. Erti syaitan ha, Erti syaitan Syaitan kan disebut dalam Quran Tapi sekali lagi Anak-anak kita yang tak belajar betul-betul akidah misalnya tapi duk tengok cerita tentang ghostbusters ha, kan kan ghostbusters tu orang putih yang buat tapi tengoklah ghost dia macam mana hantu dia tu oh dia kata agaknya syaitan macam ni lah agaknya anak kita yang tak belajar ni kan agak ni lah syaitan agaknya macam cerita ghostbusters tu dan ada bustersnya Maknanya boleh je kita nak lawan syaitan Pakai spray tu ha, Tak betul kan Maknanya itu cara kita memahami yang salah Dan kalau kita belajar akidah pun Kita akan belajar tu masih dalam bentuk Ilmu lah ilmu Tapi hakikat yang sebenar itu ha, Ilmu mukasyafah ni kata Imam Al-Ghazali Allah akan singkapkan ha, Tapi special lah Ilmu ini special Erti kata-kata malaikat Malaikat, malaikat malaikat kan berkata-kata dan syaitan juga berkata-kata cara permusuhan syaitan dengan manusia kan syaitan tu yuwaswisu fi sudurinnas sentiasa mewaswaskan manusia nah ha. tapi psikologi dan psikoterapi moden pun bercakap tentang bisikan-bisikan ha. tapi tu dikata halusinasi Ah ini dia kata apa nama dia bipolar disorder. Yang ini dipanggil apa? macam-macam istilahnya. kita bukan tak setuju. Tapi dalam Islam kita harus mengambil kira ni syaitan yang sentiasa membisikkan macam-macam iblis. Karena itu hakikat. Tapi kalau kita tidak belajar, tidak ada ilmu tentangnya Ha, Segala-galanya akan ditafsirkan mengikut sekali lagi dunia punya dimensi. Ha, ini sebenarnya ada problem dekat dia punya neurosystem, ha, kan? Sistem sarafnya tu susah kan? Susah sebenarnya. Kalau kita nak uh, harmoni, kan? Itu kita panggil Islamization of knowledge. Kita dapat benda tu melalui katanya scientific scientific proof neuroscience apa semua ni kan sebab so, saya pun terlibat juga kita buat penyelidikan dengan USM uh, neuroscience punya department dia nak buat kajian bersama dengan IKIM saya di IKIM lah IKIM ni Islam lah kan dia, dia nampak IKIM ni Islam lah bercakap tentang kefahaman Islam tapi mereka ber, uh, mengkaji tentang neuroscience ni purely from the physical dan physiological point of view. Behavior manusia ni semuanya dikaitkan dengan apa yang berlaku dalam otak dia. Sistem saraf dia. Hatta tentang Tuhan pun. Sebab tu dia orang cakap tentang god spot dalam dalam kita punya otak ni ada satu bahagian dipanggil panggil god spot. Kalau nak kuatkan keyakinan tentang Tuhan ada nerve system yang boleh di adjust ni kat atas ni. Ha, dia orang boleh adjust kat mana-mana untuk kuatkan the spirit the so called spiritual dimension tu lah. Kita tak boleh juga nak tolak sepenuhnya sebab kajian mereka ni ada juga dia punya kesan dan juga apa. Tetapi how do we find the meeting point? itu penting. Macam mana kita nak harmonikan? Misalnya hidup dan mati. Mereka kata kematian itu adalah apabila nerve system tu semua dah tak berfungsi. Ha, kan? Bila mati otak, mati otak tu matilah. Tak boleh buat apa dah walaupun dia berada pada dia panggil vegetative state. Dia badan dia tu mungkin ada lagi gerak-gerak sikit-sikit tapi otaknya dah mati. Pada neurosain matilah orang tu. Tapi dalam Islam, mati ni kita kata bila roh itu terpisah dari jasad. Tapi neuroscience nak kata macam mana nak buktikan terpisahnya roh dari jasad. This is this are all spiritual dia kata benda yang kita tak boleh nak masuk lab. Tak boleh nak buat kajian. Ha, jadi macam mana? Susah. Dia bukan mudah kita nak temukan sains ni dengan agama. Ha. Sebab itu kita kena baca balik tulisan ulama-ulama ilmuan-ilmuan kita macam Ibn Sina, Al-Farabi dulu. Mereka cuba usahakan cari hubungan antara dua ni. Ibn ada huraikan tentang hubungan otak tu dengan roh. Bila otak tu uh, cedera misalnya, dia mempengaruhi roh kita. Jadi ada hubungan antara benda yang fizikal dengan benda yang spiritual. Oh, tapi benda tu tidak mudah. Dia mesti ada dia punya kajian dan huraian. Dan bukan bukan nak cerita malam ni lah. Itu cerita sampingan saja. Yang kita nak cerita ni yang Imam Ghazali kata, ilmu tentang hakikat perkara-perkara ini dalam agama, sebenarnya Tuhan singkapkan kepada mereka-mereka yang berusaha mencarinya. Berusaha membersihkan jiwanya, berusaha apa, menyucikan hatinya. Apa lagi benda ilmu-ilmu yang mungkin bila kita selalu dengar, hakikatnya berbeza tetapi kefahaman-kefahaman yang sebenar itu Allah berikan kepada orang-orang yang tertentu. Tentang alam malakut langit dan bumi. Kan kita baca kisah Isra Mikraj, bila Nabi naik tu Nabi melalui alam lapisan langit kemudian sampai ke Sidratul Muntaha di akhir hakikat dunia ini. Ada Sidratul Muntaha Lepas itu Malaikat Jibril pun tak boleh naik Hanya Nabi saja naik bertemu Allah Ta'ala Di mana tu? Kan? Tak ada dalam ilmu kosmologi moden Dia tak cerita benda tu Yang naik ke langit, naik ke bulan apa semua tu Mereka tak ingin itiraf. Tapi dalam agama ada Itu hakikat, itu hak, itu kebenaran tapi kebenaran itu Allah Taala sajalah yang tahu dan Allah Taala sahaja yang memberikan kepada siapa yang Allah Taala nak. Ha. Dan ilmu itulah yang dipanggil ilmu mukasyafah. Mengenai mengenal hati. Ha itu tadi kita cakap benda yang kat luar. Hatta benda yang kat dalam diri kita, hati kita ni, hakikat hati ni. Siapa dia yang benar-benar tahu roh tadi misalnya? Ha. Mungkin ilmu itu pun ada sebahagian yang Tuhan berikan lebih berbanding dengan yang lain melalui ilmu mukasyafah dan betapa bentrokan-bentrokan ini bahasa Indonesia ni sebab terjemahan ni terjemahan Indonesia macam perlawanan antara bala tentera malaikat dan syaitan dalam hati sebab kata Imam Al-Ghazali dalam hati kita ni pun sebenarnya sentiasa ada peperangan yang dahsyat sebenarnya antara tentera malaikat dengan tentera iblis. Kalau menang tentera malaikat, ah ha, tu yang datang masjid tu. Awal datang masjidnya. Semayang ikut waktu dengar kuliah kan. Itu tentera malaikat menang lah tu dalam jiwa ni. Tapi kalau tentera malaikat kalah, tentera iblis menang, ah ha, mungkin malam ni dekat mana? Karaoke ke kan? Marah pula orang pergi karaoke ni. Kan? Ada yang pergi karaoke? Ha, pergi inilah minum-minum ke minum, kan. Yang lupa dunia, lupa akhirat lah. Dunia saja. Orang pergi semayang maghrib, dia sibuk lagi mungkin dekat padang-padang tertentu kan. Sebutkan marah pula. Yang, tapi yang semayang okey lah. Yang jaga solatnya, yang jaga hal-hal akhirat ni. Hal-hal akhirat. Kata Imam Ghazali sebenarnya dalam hati itu sentiasa ada peperangan. Antara bala tentera syaitaniyah dengan bala tentera malaikah. Maknanya yang baik dengan yang buruk itu sentiasa berlawan. Dia bergantung kepada usaha orang itulah. Kalau orang itu sentiasa berusaha belajar hal-hal agama, berusaha untuk menyuci jiwanya dengan menjauhkan maksiat. Kan? Mendekatkan diri dengan Tuhan, dengan amalan, dengan ibadat, dengan zikir, dengan baca Quran, Ha, menanglah selalu malaikat, punya tentera malaikat. Tapi hakikat peperangan dalaman itu kadang-kadang kita tak sedar. Tetapi ilmu itu diberi pada Tuhan kepada orang-orang yang tertentu. sebab itu dia sentiasa sedar bahawa dalam dirinya itu akan ada pertentangan, peperangan dan lain-lain. Mengenai perbezaan antara langkah malaikat dengan langkah syaitan. Orang yang diberi ilmu mukasyafah ini dia jelas Certain-certain perkara dia tak akan buat Kerana itu merupakan jalan menuju ke uh, Jalan syaitan menuju kepada perkara-perkara yang buruk Mengenal akhirat Syurga dan neraka Ini adalah hakikat-hakikat Kita iman saja kan Dalam akidah kita beriman saja Al-lazina yu'minu nabil ghaib Wa yuqimu nasalah Wa mimma radaknahum yunfiqun Kata surah Al-Baqarah itu Orang yang bertakwa itu adalah orang yang beriman kepada perkara-perkara gaib Perkara gaib ni lah syurga, neraka Allah Ta'ala Semua gaib Gaib pada syahadah Pada pada mata kita Tapi tidak gaib Bukan tak ada Dia hanya tidak nampak Tapi hakikatnya ada Tapi nak memahami hakikat Tuhan Hakikat hari akhirat Syurga, neraka ni Itu itu akan lebih difahami dengan ilmu yang dipanggil ilmu mukasyafah Tentang neraka, tentang azab kubur kan? Ha, bila mati itu hadis-hadis banyak menyebut tentang azab kubur. Bila orang tinggalkan kita setelah kita mati, datang malaikat akan bertanya kepada kita. itu ha, yang ditalkin kan selalu tu. Talkin tu untuk orang yang hidup tu, bukan untuk orang yang mati sebenarnya. Untuk pengajaran untuk orang yang hidup bahawa mati itu hak. Orang tu memang dah benar mati dah. Dia dah dah yakin betul dah sebab dia dah dia dah nak bertemu dah dengan malaikat-malaikat tu. -malaikat Tapi yang hidup ni jangan lupa bahawa mati itu hak, bahawa azab kubur itu hak. Semua hak-hak tu sebenarnya benar. Benar-benar akan berlaku. Ha, itu yang diingatkan kepada kita dalam talqin. Tentang titian sirat. Kan disebut oleh hadis tentang titian sirat, tentang timbangan amal di akhirat nanti, tentang hitungan amal, accounting setiap amalan kita fa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah benar tu ada Tuhan betul-betul akan hitung dan secara detail tetapi kalau bab akidah pun kita buat tak tahu saja dan sibuk dengan dunia misalnya jauhlah untuk kita mendapat ilmu ini lagi jauh untuk mendapat ilmu mukasyafah seperti yang disebut di Al-Ghazali. Dan maksud dari firman Allah Ta'ala Iqra' kitabak Kafa binafsikal yawma Alaika hasiba Dalam surah Al-Isra ayat 14 ya. Eh? Yang mengatakan bacalah kitabmu cukuplah pada hari ini engkau membuat perhitungan atas dirimu. Ha, itu merujuk kepada nanti kita dihisap oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kadang-kadang kita baca Quran selamba aja kan nak baca ayat ni. Tak ada rasa apa-apa pun tapi orang yang ada ilmu mukasyafah mungkin dia menangis baca ayat ni kerana dia ada kesedaran yang amat nyata tentang hal-hal ini hasil daripada kish, mukasyafah Tuhan kepada dirinya. itulah maksudnya ilmu mukasyafah ini. begitu juga dengan ayat wa inna daral akhirata lahiyal hayawan laukan yu'lamun surah al-ankabut ayat 64. Apa maksudnya dan bahawasanya akhirat itu adalah kehidupan yang sebenar sekiranya engkau mengetahui. Ha, itu pun menarik. Kita duk rasa hidup kita ni kat dunia ni lah hidup yang real. Quran kata no. Hidup yang sebenar itu adalah al akhirah. Wa inna daral akhirata lahiyal hayawan. Hayawan ni bukan haiwan. Hayawan ni hayah. Hidup. Itulah sebenarnya hidup yang sebenar. Ha, macam dunia ni macam mimpi aja. Orang yang mati itu sebenarnya dia terjaga dari mimpi. Oh, ini sebenarnya kehidupan. Ha, tapi dah terlewat lah. Dah terlewat kalau kita tidak bersedia ketika kita berada di dunia. Saya ingat saya berhenti situ. Kerana kita dah sampai isyak. Uh, kita sambung lagi insyaAllah lepas ni. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم زدنا علما وارزقنا فهما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين